salam sejahtera kepada semua penonton dan juga kepada semua subscriber. Terima kasih kerana tekan subscribe dan lonceng. Kalau belum, kena pula menekan subscribe dan lonceng. Baik. Pada entry kali ini ya, tentang harapan ya. Harapan untuk menjayakan KLSP 2.0 ni, ya. Jika dahulu ya, harapan agak menggunung ya sebelum pembubaran parlimen. Tapi kali ini senario dia agak berbeza. Kerana parlimen telah bubar, menteri semua telah pun tiada. Jadi pada entry kali ini ialah harapan untuk kejayaan yang sebenarnya ya bagi tuntutan KWSP 2.0. I got to be honest with you guys, ya. Banyak yang berubah ya, termasuklah peratusan. Jom. Okey memang diakui ya, pembubaran parlimen memberi impak yang besar terhadap tuntutan KWSP 2.0 ni, ya. Segala yang dirancang, ha, banyak telah terkandas. Ah ha, ayat yang paling sesuai terkandas. Terkandas seketika, ya. Dan ada masanya kita perlu bercakap ya, bahawa lebih baik ditampar dengan kebenaran daripada dicium dengan penipuan. Jadi dalam entry kali ini, uh, kita kena ber, berpijak di uh, alam realiti. Ya. Apa situasi sebenar tuntutan KRSP 2.0 ni? Okey, Tanya pada aku secara jujurnya, ya, kalau nak kira by percentage, ya, bagi diri aku sekarang ni, ya, harapan untuk KRSP 2.0 ni berjaya ya, sekarang ni dah berubah, dulu lain ya. Sekitar 60% aku aku meletakkan harapan sekitar 60% saja. 60%. Kenapa? Eh? 60%. Kerana kita tidak tahu siapa yang bakal memerintah, kita tak tahu parti mana, kita tak tahu siapa PM nanti, kita tak tahu siapa menteri kewangan nanti. Ya, ha, jadi benda tu antara faktor eh yang membuatkan aku meletakkan sekitar 60% saja. Ya. Dan selebihnya ialah usaha kita. Usaha tawakal, doa dan rezeki. Kalau dah memang tertulis ada berlakunya pengeluaran ini maka ada lah dia. Tapi yang paling penting nombor satu kita kena ingatlah usaha. Usaha kena lah berterusan ya, untuk menjayakan sesuatu perkara. Sedikit pun aku tidak terlintas ya uh, berniat untuk merendahkan semangat siapa-siapa. Ya, sebab aku sendiri pun bersemangat juga untuk memperjuangkan QSP 2.0 ni sampai jadi. Tapi itulah kita manusia eh, ya, sekadar merancang, berusaha dan merancang. Yang menentukannya ialah Allah SWT, ya, Tuhan kita. Jadi, itulah sebabnya sekitar 60% saja harapan aku untuk berlakunya Oculus Rift 2.0 ni kerana kita kena usaha lagi eh kena usaha dengan lebih keras lagi kena usaha dengan lebih gigih lagi eh jangan pernah berhenti dan selebihnya itu urusan Tuhan ya untuk menentukan rezeki dan terletak juga kepada pemimpin-pemimpin yang bakal menerajui kerajaan nanti ha, sekiranya memang betul-betul berjiwa rakyat maka ha, akan tercapai lah apa yang kita hajati selama hari ni ya? pengeluaran 2.0 bersasar bersasar tu kena stay bersasar dia tak boleh jadi open ya? kalau public ke open ke memang tidak akan jadi jadi bagi penonton-penonton di luar sana ya? yang menonton video ini ya? jangan jadikan video ini sebagai satu pematah semangat tapi jadikan video ini sebagai pembakar semangat untuk terus ya? meneruskan usaha mengembeling tenaga ya? merancang Ha, bagaimana ha, untuk melaksanakan Cable Speed 2.0 ni sampai jadi eh, seperti yang diperjuangkan oleh PJR dan Tuan Azmi eh, ha, mungkin masing-masing ada pandangan masing-masing tentang peratusan tapi bagi aku aku letak 60% sahaja eh, kerana kita tidak tahu apa yang akan datang ni berlaku eh, bagaimana keputusan pilihan raya ni eh, pemain peranan juga tu Menteri Kewangannya siapa eh, kalau Menteri Kewangannya yang sama dan PM pun tak boleh bawa bincang ha, memang kesukaran akan berlaku lah dia belum tahap tak jadi tapi kesukaran akan berlaku dan kesukaran itu sekiranya berlarutan dia akan menjadi ta tak jadi seandainya so, PM sendiri mengatakan tak jadi maka apa yang boleh kita buat adakah kita perlu melakukan mogok lapar itu terpulang kepada pihak pejayaan nanti sama ada nak membuat mogok lapar ke tidak ke kan nah, tapi mogok lapar memang tidak ada dalam perancangan langsung ya? untuk mengadakan mogok lapar kalau pun impunan aman tu aku rasa mungkin boleh terjadi sekiranya ada keperluannya di situ dan kita juga berharap ada sokongan daripada istana ya, untuk pelaksanaan KRSP 2.0 ini nanti apabila kerajaan sudah terbentuk jadi maksudnya selagi belum ada terbentuknya kerajaan ya, benda ni macam KIV lah pending dulu lah ya, apa yang boleh kita buat sekarang ialah merancang dan merancang apa yang kita perlu buat ya, dan mengisi uh, masa yang terluang ini dengan apa yang kita nak buat apa yang kita bakal nak buat nanti ha, itu dia yang aku boleh sampaikan dalam Entry kali ni Memang eh Aku sendiri pun tak menafikan eh. Ramai Yang betul-betul Sangat-sangat memerlukan Pengeluaran Kepala SP ni ya, eh, Jadi Aku turut bersimpati jugalah eh, Sebab dengan nasib Manusia kan? Eh, setiap orang nasib tak sama Aku sendiri pun usah Tapi tak ada sampai tahap uh, Nak kena halau dari rumah ke Tak bayar sewa ke ya, eh, nah, Alhamdulillah lah Aku tak ada Sampai ke masalah yang macam tu Tak ada hutang Ngalung Tak ada uh, banyak pinjaman bank jadi, jadi masalah hutang tu aku kurang sikit lah berbanding dengan yang di luar sana ramai yang hampir-hampir nak diusir dari rumah mana ada kan jadi kita sama-sama berusaha lah ya eh, bagi yang menonton video ni aku minta tu jasa baik korang semua korang stay dengan perjuangan dengan PJIR stay bagi sokongan ya eh, dan insya Allah PJIR ni akan melakukan yang terbaik ya. Eh. ok tapi kita harus ingat eh, walau sebaik-baik mana pun usaha manusia sekiranya ianya tidak diizinkan oleh Allah SWT ya usahalah eh, sampai mendaki gunung sekalipun kalau ditakdirkan memang tak ada, ia tak ada. Tapi kalau ditakdirkan ada, buat kot mana pun akhirnya akan ada juga. Ha, jangan putus asa. Ha, okay? Tapi kita kena tunggulah tengok dulu macam mana, ha, macam mana keputusan pilihan raya dan sebagainya. Dan yang paling penting yang aku nak ingat kat sini, tolonglah mengundi. Ya, jangan rasa sekali tidak pergi mengundi. Kalau selama hari ni kita melanggar-langgar hak kita, hak rakyat, hak rakyat, kita kena ingat. Kadar SP itu memang hak rakyat. Mengundi juga adalah hak rakyat juga. Ya, kuasa rakyat untuk menentukan, untuk memilih siapa yang bakal menang rajuin negara walaupun satu undi saja boleh memenangkan pihak lain dan mengalahkan pihak lain ha, ingat tu eh? jadi jangan sesekali tidak mengundi nanti terus buat usaha bersama-sama dengan PJIR dan jangan lupa mengundi ingat tu eh? jadi kita doa yang baik-baik semoga kita dapat yang baik-baik ya. -baik, eh? jadikan video ni sebagai pembakar semangat lagi untuk sampai berjaya eh? pandangan peribadi aku aku dah cakap tadi aku letakkan sekitar 60% ya eh, kerana kita tak tahu siapa yang bakal memimpin negara kelak eh ah ha, bila kita dah tahu kita boleh yalah benda tu boleh berubah kan ha, dulu kita nampak jalannya cantik dah tiba-tiba pa bubar parlimen kan benda tu stuck kat situ Nah, ha, itulah sebabnya 60% je harapan aku bagaimana dengan harapan anda letakkan di ruangan komen sekali lagi video assalamualaikum salam sejahtera salam hormat semua bye bye